bila nikmat makan menjadi mimpi ngeri. Anoreksia dan bulimia. Bagaimana gangguan ini mengganggu kondisi minda? Christina, 17 tahun, ialah seorang remaja yang sedang meningkat dewasa. Di usia sebegini, idolanya adalah model serta figura cantik yang sering dilihat di internet serta kaca TV. Christina ingin kelihatan seperti mereka. Namun, jalan pintas yang diambilnya telah membahayakan dirinya sendiri. Gambar model-model wanita bertubuh langsing dalam media boleh mempengaruhi bagaimana seseorang remaja fikirkan tentang imej bentuk badan yang ideal. Dan ini boleh mendatangkan masalah keyakinan diri atau lebih teruk lagi, gangguan pemakanan atau eating disorders. Namun, adakah benar yang media saja yang harus dipersalahkan bagi penyakit mental dan fizikal ini? TikTok ah. Kenapa buat TikTok? Kenapa? Kecelaruan makan mempunyai beberapa jenis, iaitu yang paling common ialah anorexia nervosa, yang lagi satu bulimia nervosa dan yang ketiga binge eating disorder. Kecelaruan makan bukan saja di dalam golongan wanita tapi juga dalam golongan lelaki juga. Bilangan kaum lelaki yang datang untuk rawatan selalunya lebih kurang daripada apa yang dilaporkan. Ini mungkin kerana stigma kelilingi kecelaruan makan, di mana kecelaruan makan cuma nampak dalam kaum wanita aja. Jadi kerana ini mereka tidak datang untuk rawatan. I rasa macam nak beli baju baru lah. Sekarang tengah ada sale ni. Tengok. Ada apa? Lawakan. Cantik apa? I like the colour tau. Kaum lelaki selalunya datang untuk rawatan cuma bila mereka menghadapi komplikasi dan ia agak terlambat. Umur saya 11 tahun bila masalah pemakanan saya bermula. Berat badan saya dalam 43 kilo. Dia turun sampai 38, 37. Standard beauty masa tu kurus. Masa saya kecil tu saya pun nak jadi macam gitu. Kurus atau nak jadi kelihatan macam model, macam actress ni semua. Masa umur 14 tahun, ia terlampau teruk sampai saya kena pergi hospital. Doktor kata saya ada anoreksia. Anoreksia nervosa mempunyai dua subjenis, iaitu pertama sekali restrictive type, iaitu di mana penderita itu akan menyekat pemakanannya dan membuat tingkah laku yang tidak sihat seperti exercise atau menggunakan ubat pencahar. Subjenis yang kedua ialah binge and purge type, di mana penderita itu akan makan makanan yang berlebihan dan dia akan membuat tingkah laku yang tidak sihat seperti memuntahkan atau menggunakan ubat pencahar. Anoreksia ni dia penyakit yang kita susah nak makan dan susah nak naikkan berat badan. So bila nak makan tu atau tengok makanan pun rasa macam nak muntah, atau bila kita makan sikit pun baik satu sudu makan pun muntah atau tak boleh telan pun makanan tu. Berlainan pula dengan penghidap bulimia nervosa. Mereka sering memaksa diri untuk makan dengan berlebihan, namun makanan itu tidak kekal lama dalam badan. Bulimia nervosa ialah sejenis penyakit kecelaruan makan yang di mana penderita itu akan makan makanan berlebihan. Dia seakan anoreksia nervosa, tapi kelainan antara ni dua ialah dalam berat badannya. Jadi anoreksia nervosa dia selalunya di bawah berat badan yang normal. Untuk bulimia nervosa pula selalunya penderita dalam berat badan yang lingkungan normal.
Untuk binge eating disorder pula, dia di mana penderita itu akan makan berlebihan tetapi tidak membuat tingkah laku yang seperti memuntahkan atau memakan ubat pencahar. Jadi selalunya penderita binge eating disorder berat badannya berlebihan. Babe, kecil sangat. I tak boleh muat. Itulah makan coklat lagi, bubble tea lagi. Mana ada? Taklah. Alah, you diet je lah sikit. Confirm boleh muat punya. You nak I diet? Ada this misconception where orang fikir kalau kita ada anorexia that means kita gemuk atau kita terlampau kurus, but actually dia goes both ways lah. Makin saya membesar, berat badan saya naik sedikit saja tapi tetap unhealthy weight. Beratnya. Macam mana aku nak muat baju yang Mira kasih tu? Tak apa. Mulai besok, aku kena exercise. Aku kena kurus. Because tak makan, so badan selalu rasa penat, selalu nak tidur, nak buat daily activities pun tak ada energy. Yeah, so because kita makan untuk bagi badan kita energi kan. So because tak makan, dan nak buat tugasan harian pun macam nak pergi sekolah atau nak buat homework, nak dengar lecture, nak pergi kerja pun penat. Saya rasa macam badan saya ni terlampau gemuk atau terlampau banyak fats. And padahal tak. Padahal saya actually berat badan saya tak cukup pun. Ini semua actually mentality. And daripada sana mula the body dysmorphia, and body dysmorphia led to anorexia. Selain dari diagnosis asal anorexia, Syafiqah juga disahkan menghidapi body dysmorphia disorder. Tapi, adakah kondisi ini juga berkaitan dengan penyakit kecelaruan makan? Body dysmorphia disorder, ia tidak sama seperti kecelaruan makan. Ia sebenarnya di bawah kategori OCD. OCD di mana seseorang itu mempunyai idea taksub tentang sebahagian badan mereka yang akan membawa mereka membuat tingkah laku yang tidak sihat seperti memeriksa diri depan cermin selalu dan rasa seperti mereka sebahagian mereka tidak sempurna. Kajian telah menunjukkan bahawa penderita anorexia nervosa selalunya mengalami simptom body dysmorphic dysmorphia 6 bulan sebelum mereka bergelut dalam kecelaruan makan. Ia lebih bagus kalau kita memberikan bantuan awal jika kita nampak simptom-simptom body dysmorphia. Gangguan pemakanan boleh membahayakan kesihatan fizikal dan juga psikososial seseorang individu dalam jangka masa panjang. Apakah tanda atau gejala yang seseorang menghidapi eating disorders yang kronik? Kita semua tahu yang cara pemakanan boleh mempengaruhi kesihatan dan juga kualiti hidup kita. Penyakit seperti sakit jantung dan kolesterol tinggi boleh melanda orang dewasa dan juga warga emas yang tidak jaga makan. Namun, bagi mereka yang muda remaja, cara dan tabiat pemakanan juga mungkin menjadi sebab kondisi mental yang amat berbahaya. Gangguan pemakanan. Bagaimanakah ini memporak-porandakan hidup belia kita? Faktor-faktor yang memicu kepada kecelaruan makan ialah biological, psychological dan social. Di mana penderita itu mempunyai keturunan atau is genetic dan mereka mungkin mempunyai masalah emosional dan sosial di mana seseorang itu seseorang yang perfectionistic. Dan juga lingkungan sosial juga akan adalah satu faktor untuk kecelaruan makan, di mana kalau kita lihat 3 benda di mana ibu bapa, rakan-rakan dan unsur media sosial, di mana ia akan mempengaruhi penderita itu. Dan terakhir sekali, jenis pekerjaan pun boleh menjadi satu faktor untuk kecelaruan makan. In my case, saya nampak macam badan saya terlampau gemuk. Padahal berat badan saya actually tak cukup. Bermula journey untuk kurangkan
pemakanan atau pergi gym, workout untuk kurangkan weight. Aku tak nak gemuk. Aku kena kurus. Tak. Aku mesti kurus. Saya sedang bekerja. Masa tu saya kerja F&B. So, saya kena buat air, siapkan makanan. Sambil tengah buat air tu, saya pitam. And saya jatuh, terhentak kepala. Terhentak kepala, of course, dibawa pergi klinik. Pergi klinik, referred to hospital. Habis masuk ke hospital tu, kena ambil IV. Because badan saya, muka cengkung, badan pun boleh nampak rib cage and stuff. Dan kena duduk hospital 2-3 hari. Daripada sana, macam saya rasa macam, saya tak boleh continue macam gini. Doktor pun kata berat badan awak terlampau low. Pesakit-pesakit kecelaruan makan yang saya selalu jumpa mempunyai penyakit sampingan seperti kemurungan, anxiety dan juga obsessive compulsive disorder. Simptom-simptom kecelaruan makan termasuk penderita itu akan menimbang berat badan mereka selalu dan juga mengira kalori dalam makanan selalu juga, dan setiap masa mereka akan memikirkan tentang makanan. Daripada segi pemakanan, every day memang tak banyak makan. Maybe makan like 1 meal atau kadang-kadang tak makan langsung. Exam patut kita lebih banyak makan kan, because nak belajar. Tapi saya tak makan langsung. Kadang-kadang 2-3 hari tak makan because tak ada mood nak makan langsung. Lagi-lagi dengan stres. Dalam bulan puasa kan memang kita sepatutnya lah kita makan 2 kali sehari. Tapi untuk saya, kadang-kadang sebelum pagi tu kita makan maybe minum air je atau makan sebiji kurma. Habis malam pun minum susu atau minum air manis because penat. Habis kita minum gula kan rasa penat dia hilang kan. Then it continues. Beberapa hari makan sebiji kurma, minum air. Ada kuih makmur, roti ban dengan kuih pau. Lapar. Nak makan. Tapi takut gemuk. Tak apalah. Tak jadi makan lah. Kita harus faham yang pengambilan makanan adalah untuk menambah tenaga dan khasiat pada badan dan bukan saja untuk memuaskan nafsu atau selera makan. Menurut kajian tempatan, lebih kurang 7% wanita di Singapura yang berusia di antara 12 hingga 26 tahun berisiko menghidapi gangguan pemakanan atau eating disorders, dan jumlah ini meningkat setiap hari. Christina, mari makan sayang. Cepat sini. Duduklah. Makanlah. Mak dah masak tau susah-susah ni. Kenapa ni? Permulaannya, ibu bapa tidak akan rasa anak mereka mempunyai masalah kerana anak mereka bagus dalam pelajaran, tapi mereka akan tahu yang anak mereka ada masalah bila anak mereka mempunyai komplikasi kecelaruan makan.
Penderita kecelaruan makan selalunya mempunyai masalah emosi dan juga akan sentiasa menyendirikan diri. Mereka tidak suka untuk bercampur dengan orang-orang lain kerana terutama sekali bila ia ada kena-mengena dengan makanan. Ternyata masalah Minda ini melangkau isu mentaliti semata. Selain dari mempengaruhi emosi serta bentuk fizikal penghidapnya, ia juga mampu membuat mereka yang di sekelilingnya terkesan. Sepanjang penyakit ni, mak bapak saya tak tahu. Mungkin pasal memang daripada kecil lagi badan saya memang terlampau kurus. So, makin saya kurus, mak bapak pun tak nampak perbezaan. Ada dalam kalangan orang yang sama penyakit dengan saya, orang paksa diri untuk muntah. Tapi untuk diri saya sendiri tak, because tak paksa muntah tapi memang badan nak muntah. Saya kerap pitam. Mungkin setiap minggu pun pitam. Pada masa tu nak kerja pun susah, sampai bos saya sendiri cakap, kau okey ke tak? Pesakit-pesakit kecelaruan makan yang saya jumpa dalam kaunseling, mereka selalu mempunyai berbagai masalah emosi. Kadang-kadang diorang boleh menangis dan the next moment diorang boleh jadi marah. Marah dengan diri sendiri kerana mereka tidak tahu macam mana nak kontrol apa yang mereka menghadapi. Pesakit kecelaruan makan boleh mendapat rawatan di Hospital Besar Singapura di mana kami mempunyai pelbagai ahli profesional yang pakar dalam kecelaruan makan. Hello? Ambulance? My daughter just fainted. Can you please hurry? Thank you. Rakan-rakan asyik pujuk untuk pergi doktor semua. Dengan support daripada rakan-rakan saya pergi ke hospital untuk check up. Jumpa dietitian. Dia buat macam eating plan untuk naikkan berat badan. So dalam 1 minggu atau dalam 1 bulan sebelum saya jumpa dia lagi, saya kena makan this amount of food. Atau dia akan bilang saya apa pemakanan yang mungkin lebih bagus untuk saya makan untuk naikkan berat badan saya. So dia banyak encourage untuk makan walaupun sedikit, tapi as orang kata sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit kan. Makin saya makan pemakanan yang dia suggest, makin berat badan saya naik. Cara-cara yang ahli keluarga atau rakan-rakan boleh menolong penderita kecelaruan makan ialah untuk memerhatikan simptom-simptom kecelaruan makan. Dan daripada situ, mereka boleh memberitahu kepada ibu bapa atau ahli profesional untuk mendapatkan rawatan. Sekarang ni saya dah start my road to recovery. Pada mulanya, rakan-rakan yang motivate untuk makan lebih, untuk get better. Then dalam tahun lepas, saya start TikTok. And kat TikTok ni, saya berkawan dengan orang yang go through the same things, you know. Dan daripada sana macam that road to recovery dia makin senang because there was this community of people yang kita orang kan go through the same things. Dia gives you motivation to get better. So daripada sana perlahan-lahan saya punya berat badan naik and saya learn yang benda gini, penyakit gini tak bagus untuk kita simpan. Lebih baik kita voice out and cari sources of motivation for us to get better. Because kalau kita bergaul dengan orang yang go through the same thing, not only kita makin baik, orang lain pun makin baik. So dalam together
saya realise yang saya dan kawan-kawan yang saya buat kat TikTok tu slowly but surely dalam 1 tahun ni we like makin baiklah. Hingga ke hari ini, tidak ada bukti saintifik yang menyatakan gangguan pemakanan boleh dihapuskan sepenuhnya. Namun, sama seperti kondisi mental yang lain, sokongan dan bantuan dari kita semua amat penting untuk para pesakit keluar dari rentetan emosi dan psikologi mereka. Misteri Minda bakal melabuhkan tirainya buat musim ini dan saya harap segala maklumat yang telah disampaikan boleh memanfaatkan kita semua. Setiap masalah minda yang telah kami paparkan sebenarnya boleh melanda sesiapa saja. Jiran, teman, pasangan ataupun anak-anak kita sendiri. Sebagai masyarakat yang peka dan penuh empati, kita harus sentiasa bersedia untuk menangani bersama mereka beban emosi dan psikologi mereka. Semoga kita berjumpa lagi di masa yang akan datang.